Welcome back to our show. Terima kasih pada yang tengok pada video kita yang lepas, video yang seksi tu. Sorry lah, depan aku tak letak warning seksi, help, tak boleh buka kat public. Tak ada seksi sangat pun, suara je sikit. Suara je lah seksinya. Okay, alright. Okay, so minggu lepas dah mengarut. Minggu ni kita serious, balik to our serious note. Okay, kita akan kongsikan berita-berita dalam dunia kesihatan. Hari ni kita ada 3 berita, 2 isu utama dengan satu isu follow up. Okay, so silakan, isu pertama kita. Okay, isu pertama kita. Alright. So, nak sadar sampai boleh meninggal. Okay, actually sebenarnya ni kes ni dah lama. Pada tahun 2017, okay, 19 Jun, ada seorang perempuan, okay, Australian, dia pingsan dan dikejarkan hospital. So, pada 22 Jun 2017, doktor bagi tahu berlaku brain death pada perempuan tu. Okay, so punca meninggal sebenar lambatlah tahu. So bila dapat tahu, dia dapat tahu punca sebenar adalah terlebih ambil protein dari makanan dan suplemen. So perempuan ni sebenarnya punca utama dia adalah urea cycle disorder. Tapi dah lambat lah. Dah meninggal, memang dah meninggal dah pun. Alright, so baru-baru ni ada mak adik sendiri. Okay, dia tekankan kat sini pengambilan kita panggil apa? Over protein. Over protein supplement. Okay, ke makanan tu rasa macam tak ada masalah kot kan. Cuma supplement lah yang terlebih. So dia ni sebenarnya rajin pergi gym lah, dalam satu hari mungkin 2 atau 3 kali. So dia terlalu obses dengan fitness. Nak badan sihat, nak badan yang orang kata apa, berotot lah. Okay. Alright. So kat sini sebenarnya cerita dia sebenarnya kat sini banyak orang tak tahu berkaitan dengan urea cycle disorder. Okay, alright. Okay, kita cerita sikit berkaitan urea cycle disorder. Apa itu urea cycle disorder? Okay, so urea cycle disorder ni sebenarnya dia satu daripada 6 enzim dalam membantu membuang amonia dari salur darah. So sebenarnya fungsi dia lah. Okay, so amonia tu sebenarnya memang hasil daripada protein yang kita makan, kita ambil, suplemen ke, makanan ke. So untuk demetabolize, dan amonia tu sebenarnya macam orang kata apa, waste product lah kan. Yes, okay, yang sepatutnya keluar daripada badan kita dengan ditukarkan menjadi urea. Yes, right. Exactly. So bila orang yang ada UCD ni, kita panggil UCD, urea cycle disorder. So amonia tu terlalu banyak dalam badan. Okay, so bila terlalu banyak dalam badan, so dia boleh masuk ke dalam darah dan boleh berlaku orang kata brain damage atau death bila amonia tu sampai ke otak. Okay, alright. Okay, so sebenarnya yang cerita ni, dia walaupun dia cerita tahun 2017, tapi dia naik balik sebab sekarang dia, mam dia, dia punya mak nak buat kesedaran kempen. Kempen kesedaran dalam penggunaan protein, suplemen protein. Okay, so cerita dia dekat sini, bila kita nak ambil satu suplemen tu, kita rujuk dengan orang yang betul-betul berpengalaman. Bukan berpengalaman, yang sertifikat, yang pakar lah. Yang pakar, yang betul-betul ada kelayakan. Bukan just main, bukan main ambil nasihat atau membaca sendiri pada internet. Sebab macam yang ataupun daripada ni, kawan-kawan kawan-kawan yang main gym kan, follow, ikut. Follow je ikut. Dalam kes ni, bila dah lepas mak dia mati, lepas dia meninggal tu, mak dia buka bilik dia, jumpa dia punya notes daripada personal trainer. So macam dekat situ kita nampak, saya bukan nak kata personal trainer tu tak layak, tapi kat situ kita nampak violation daripada dia ambil daripada lebih dos yang dibenarkan. And then kesan dia ni lah, meninggal. Kalau macam setakat cacat boleh, boleh reversible. Habis ni masalah dah meninggal, nak reversible macam mana? Dah meninggal. Okay. So nak ikutkan sebenarnya UCD ni, urea cycle disorder ni, dia ada dua. Yang teruk tu memang kita akan nampak daripada awal lah. Sejak lahir ataupun dah sampai satu tahap macam kanak-kanak lagi kita dah tahu. Tapi yang jenis yang mild case, yang mungkin perempuan ni, dia memang tak rasa ataupun tak ada simptom tu. Tapi bila over supplement untuk protein, so dia akan ada masalah. Okay, ini terus memang terus ada masalah lah. Alright, okay. So yang pentingnya, kena consult siapa dulu? Nutritionist. Exercise boleh tanya personal trainer. Tapi bila masuk pasal bab-bab macam ni, tolong tanya nutritionist. Sebab dia bukannya just, dia tak ada, dia nasihat untuk nutritionist dengan untuk exercise ni, dia bukan satu advice fit untuk semua orang. Dia kena tailor ikut personal. Even though kadang-kadang dalam satu sukan pun, sukan yang sama pun, tapi tak semua orang tu
setiap orang dalam satu satu sukan yang sama tu pun berlainan kadang-kadang. Alright, berlainan tu sedikit lah sebenarnya, okay. So jangan terlalu obses sangat dengan macam sekarang ni banyak trend yang macam intermittent fasting. Okay, by the way, ada research kata intermittent fasting sebenarnya dia tak adalah significant different pun dengan caloric restriction. Dia sama je. Maksudnya as long as kita potong kalori. Macam sekarang ni orang ramai yang hilang 10 kilo dalam masa 2 bulan. Eh, jangan tau, benda tu bahaya tau. Masa jangka tu cepat tau. Jangka tu terlalu cepat. Tapi lepas tu kan, fup, naik balik graf dia. Alright. Okay. Buat apa? Pasal tu pasal macam bagi dia kurus tu more on image, bukan untuk nak sihat. So jangan kurus dengan cara yang tak sihat. Okay. Lebih senang cerita lebih kepada perubahan lifestyle lah sendiri. So jangan, okay, dalam 2-3 bulan aku nak kahwin, aku nak kurus. So struggle dalam 2-3 bulan tu. Seeloknya jangan macam tu lah. Make sure kita ubah kita punya lifestyle. At least kita dapat, orang kata apa, maintain. Senang lah maintain. Daripada kita ubah secara drastik, memang confirm selalunya tak akan dapat maintain. Dapat kekal. Macam cakap based pengalaman je. Okay, next isu. Oh, berita baik. Okay, silakan. Okay, berita kedua. Tajuk dia pun lain macam sikit. Kawe atau ubat demo. Saya tak pandai cakap Kelantan atau Kelantan atau kecek Kelantan lah. Okay, tapi ini cerita dia berlaku di Pangkalan Cepa. Pangkalan Cepa, klinik kesihatan Pangkalan Cepa. So, ada runner yang tolong hantar ubat ke rumah. Konsep dia di klinik tu Baru cubalah. Betul. Okay, tu first time lah di Malaysia ni. Okay, so first time. So dia kata rate dia lebih kurang dalam 3 hingga 5 ringgit. Okay. So kenapa perlu ada benda ni? Kenapa? Cara yang paling senang ialah kadang-kadang kita tengok sini masalah logistik lah. Kadang-kadang bila orang tua nak pergi klinik, anak tak ada, dah miss pergi klinik, dah miss appointment. Betul. Tak, kalau appointment tu lain cerita lah. Yang tu appointment memang kena appointment lah. Tapi kalau macam sekadar untuk ambil ubat, yang tu benda ni sangat-sangat membantu lah. Kalau macam bukan klinik kecil je, hospital besar pun selalunya ada masalah parking ni. So macam ini semua hospital semua hospital lah ada masalah parking. Kau buatlah parking bertingkat 20 tingkat pun sama je, ni mesti tak akan je cukup. So memang baguslah benda ni ada kan. Memang sangat-sangat puji lah. Sebelum ni kalau kita tahu farmasis, dia orang dah ada yang drive-thru. Itu drive-thru, itu first yang kita rasa macam kita memang sangat sangat bagus. Agak lah. Agak cool lah memang. Okay. Aku harap physio boleh buat drive-thru. Tak ada. Physio jangan buat drive-thru. Physio jangan buat drive-thru. Physio nak drive-thru macam mana? Okay. Alright. Yang pentingnya kat klinik tu tak adalah ramai orang sangat kan. Bila dia buat macam ni, sekarang dia orang datang klinik tu ambil regular ubat, check-up. Lepas tu nak ambil ubat tu yang lama sebenarnya. So bila nak ambil ubat lama, mungkin dia boleh minta runner tolong ambilkan, okay, dan hantar ke rumah. Kadang-kadang nak jumpa doktor sekejap je, tapi nak ambil ubat tu masa yang lama lah. Okay. Patutnya boleh buat untuk kerajaan, hospital kerajaan atau klinik kerajaan. Klinik swasta pun boleh sebenarnya. Okay. Alright. Okay. Ada juga sebenarnya kita relate sikit lah dengan satu news, okay, daripada luar negara. Kita panggil Uber Health. Okay, Uber Health ni dia tak macam hantar ubat. Dia hantar medical assistant. Okay, so kalau sekiranya patient tu masukkan simptom-simptom sakit ke apa ke kepada dalam sistem tu, so dalam daripada sistem tu sendiri, Uber Health ni sendiri dekat US, so dia hantar MA ke rumah tu dan buat some consultation lah. Ataupun simple assessment check macam tu lah. Alright, and then kalau case tu yang berat, so Uber Health tu akan bawa patient tu ke hospital yang berdekatan atau klinik yang berdekatan yang bersesuaian. Ini bagus sebenarnya kan? Bagus ini. Okay, sebab apa? Sebab sama juga isu dia, isu logistik. So macam kadang-kadang macam mak apa orang tua kat kampung kan, tak boleh bawa kereta. Kan bawa kereta kan slow, orang horn kan lain cerita pula. Tapi macam baguslah dia macam boleh bawa servis tu. Kita tak boleh dapatkan servis, bawa servis ke rumah. Tapi bukanlah kita bawa doktor. Dia beritahu kat sini pun bawa MA kan, medical assistant kan. Tak apa, untuk so at least first triage. Triage. Tapi sebenarnya physio pun dah ada kan. Physio dah lama kan. Physio dah boleh buat dah. Kita buat apa, pergi ke rumah-rumah semua kan. Dah lama yang buat freelance pun banyak. Memang ada apps ataupun memang ada web yang ni. Tapi kita tak ada apps lagi lah kot. Sebenarnya tak pernah jumpa lagi kot. Okay. Seterusnya, berita follow up. Benda ni memang aku dah cakap dulu, aku dah ada aku punya skeptical and dianya terjadi.
Okay, so betul-betul terjadi lah. Betul-betul terjadi. Okay. 25 Julai hari tu, Astro Wang ni, MK kata, MK Menteri Kesihatan, MK. MK tu Menteri Kesihatan lah. Okay, alright. Dia kata akan pantau kepada bubble tea. Okay, so macam bubble tea ni kita tahu, dia punya air tu sendiri pun banyak gula. The bubble itself pun banyak gula. Manis. So macam, kalau katakan just pengokasaannya, tapi daripada demand dengan supply still ada, benda tu takkan habis lah. Takkan stop. Macam tu dia je. Dia akan terus. And then, kita balik pada berita tadi, cukai gula. Okay, cukai gula ni inisiatif dia untuk, orang kata macam sebagai, bukan denda, dia macam sebagai like satu yang memberatkan rakyat untuk ingatlah dalam dalam ambil consumption gula tu tinggi sangat. Tapi masalah ada pula company besar yang tak sedar benda tu sebenarnya untuk kesihatan. Ha, benda tu untuk kesihatan. Dia serap pula benda tu, dia masukkan dalam, yelah pasal berapa persen sangat kan cukai gula tu kan. Company tu boleh serap balik. Company lah. Tu boleh serap. So macam benda ni jadi pointless. Aku dah agak dah benda ni memang akan terjadi sebab yang itulah dia punya key dia sebenarnya balik kepada education balik. So bila tak ada demand, supply akan kurang, masalah ni boleh selesai. Tapi sebenarnya kalau company take this macam sebagai satu cara dia untuk ubah satu, orang kata apa, orang kata air tu supaya ada yang jenis yang kurang manis, at least ada choice lah sikit, at least lah, tapi tetaplah manis sebenarnya. At least ada lah, sebab ada setengah company ataupun produk-produk berkaitan dengan kafe berkaitan dengan bubble tea ni, dia ada juga yang bagi choice less sugar tau, tapi tak tahu lah sugar tu setakat mana kan. Itulah masalah by benda yang dia prepare ni, dia tak ada nutrition fact tu. Nutrition fact tu dia memang tak betul-betul dia regulate. Yalah, kalau kita beli air kotak semua ada berapa, berapa persen, tahu berapa ni kan. Tapi yang tu kita tak tahu kan. Tapi kalau macam betul pun tak buat sekarang ni, kalau macam kat internet pun dah banyak dah resepi buat bubble sendiri. So kalau education tak ada, dah tak boleh beli pun, orang boleh buat sendiri. Yang pentingnya education lah. Yang penting education, kesedaran diri sendiri kan. Okay, kalau buat macam mana pun, kerajaan buat macam mana pun, kalau kita tak sedar, macam tu juga akhirnya. Macam tu juga, tak ada beza. Okay, so that's it untuk minggu ni. Tiga isu. Dua isu main isu, satu isu follow up. Dua that's isu. It. Okay, thanks for comment, like and subscribe. Subscribe tu kena tambah lagi tu. Sikit sangat. Like pun tak banyak. Okay. Tak subscribe free je kot. Tapi kalau ada apa-apa idea ataupun apa-apa saja yang nak tulis, tulis kat komen kat bawah. Kita akan tengok. Okay. Mana tahu ada satu idea tu ataupun news yang baru untuk kita ulas. Kita share. Kita buat benda ni untuk sharing. Okay, so see you on the next video. Bye. Bye. Jumpa lagi. Assalamualaikum.